sayang. Good morning. Good morning. Big bite. Don't take big bite. Papa, Yusuf. Come, come, we go. Playground. Kak juga, aku mana yang masuk lubang hidung kipas? Abi, dah mana cakap Abi? Dah jam. Belum. Okay. Kena queue up Emma. Oh, dekat depan sana lah. Ah, ni yang besar-besar. Hello. Hello. Hadi. A few moments later. Hey, sir. Hey, baby. I think she's sleepy because she never sleep. Yeah. Thank you. But he managed to lie down on the mattress, but he never sleep. Oh, okay. Ini. Ini aku. Nak lagi tak? Nak lagi tak? Nak lagi. Nak lagi. Nak lagi. Nak jumpa teacher tak? Nak jumpa teacher? Nak jumpa teacher? Nak? Nak. Hai. Dancing, how you? You dance lah. Dia baring je. My playground. Cik dancing ho, dancing tadi eh. Siapa tu? Cik mana? Cik mana? Yeah. Wow. Apa? Saya tak tahu tak boleh apa. Yusuf, say hi. Say hi. Hi. Campur bola semua. Tapi kan if you want kan, Dayak.